Pertikaian di kawasan Laut Cina Selatan telah lama menjadi topik hangat dalam tajuk berita antarabangsa. Antara agenda yang sering diperkatakan adalah mengenai hak laluan pelayaran, keselamatan maritim dan juga rebutan sempadan kawasan perairan. Pertikaian ini berlaku antara negara China, Taiwan, Vietnam, Filipina, Malaysia dan Brunei. Konflik mula terjadi apabila negara China mula membuat tuntutan atas hak kedaulatan di sebahagian besar perairan Laut Cina Selatan dan mula menjadi lebih agresif dalam merampas hak tersebut. Negara-negara lain yang terlibat terkesan kerana perbuatan China ini yang keterlaluan dan tidak mengikut saluran undang-undang antarabangsa yang betul. Jadi, video kali ini kita akan melihat kenapa China mahu mendapatkan hak Laut Cina Selatan. Teruskan menonton. Pertikaian yang berlaku di Laut Cina Selatan ini adalah sangat kompleks kerana ianya merangkumi banyak isu yang bertindih seperti status hak milik, garisan sepadan, hak laluan jalan air, perikanan dan sumber bumi seperti gas asli serta petroleum. Ini menyebabkan pelbagai kekeliruan dan kerumitan kepada semua negara yang terlibat. Laut Cina Selatan ini amat penting sebagai laluan perkapalan utama dan beberapa negara mula menuntut hak pemilikan ke atas pulau-pulau kecil, seterusnya kepada laluan masuk penting untuk kapal perdagangan. Perspektif serantau. Konflik terjadi kerana berlakunya tuntutan bertindih ke atas kawasan perairan oleh negara-negara terlibat. Brunei, Malaysia, Filipina, Taiwan dan Vietnam semuanya mempertikaikan tuntutan yang dibuat oleh China yang mahukan sebahagian besar kawasan Laut Cina Selatan. Negara-negara ini sudah berdekad terlibat dalam konflik kawasan perairan, akan tetapi sejak beberapa tahun yang lepas, tekanan dilihat semakin memuncak. Beijing membuat tuntutan ke atas kawasan di dalam lingkungan Nine Dash Line yang merangkumi sekitar 90% daripada kawasan perebutan. Garisan berbentuk U ini diguna pakai mengikut peta dari China pada tahun 1940-an dan terletak sejauh 2,000 km dari tanah besar China, akan tetapi hanya beberapa ratus kilometer dari negara Filipina, Malaysia dan Vietnam. Pentadbiran di Beijing telah menyatakan semua kawasan perairan dan daratan seperti Kepulauan Spratly dan Perisel dalam lingkungan ini adalah milik China. China tidak mempedulikan tentangan antarabangsa dan telah membina fasiliti ketenteraan sendiri di Spratly dan komuniti penduduk di Perisel. Pada bulan April 2020, kapal peronda pantai China telah melanggar dan menenggelamkan kapal nelayan dari Vietnam berhampiran Kepulauan Perisel. Perspektif antarabangsa. Konflik yang terjadi ini dilihat sebagai cara untuk China sebagai kuasa besar dunia untuk menunjukkan kekuasaannya dalam berjaya mendominasi Laut Cina Selatan kepada kuasa besar lain seperti Amerika Syarikat, Jepun dan India. Negara Amerika Syarikat yang terlibat dalam perang dagangan dengan China dilihat tidak mahu masuk campur. Akan tetapi, pihak Amerika Syarikat mahu kebebasan laluan diberikan kepada kapal-kapalnya di kawasan tersebut. Pada pertengahan April 2020, operasi meninjau sumber asli minyak oleh syarikat Petronas Malaysia di perairan di Borneo juga diganggu oleh kapal peronda China, Hai Yang Dihi 8. Keadaan ini menyebabkan berlakunya ketegangan antara pihak China dan Malaysia. Pihak tentera laut Amerika Syarikat menghantar kapal dan disertai pihak Australia ke kawasan perairan berdekatan. Amerika Syarikat mengecam tindakan China dan mahu China menghentikan membuli negara-negara kecil lain. Perspektif sejarah. Ahli sejarah China menyatakan kemarahan kuasa barat dan Eropah seperti Inggeris, Perancis dan Amerika pada masa dahulu di kawasan perairan Laut Cina Selatan adalah satu sejarah yang memalukan untuk China, Century of Humiliation. Oleh itu, ianya dianggap satu tindak balas oleh China pada masa sekarang untuk melindungi semua kawasan perairan dari sebarang gangguan kuasa besar lain. Namun di sini, China dilihat tidak mempedulikan peredaran zaman dan undang-undang antarabangsa yang telah berubah sejak kurun ke-19 dan 20. Perspektif ekonomi. Beijing melihat Laut Cina Selatan sebagai aset penting dan dianggap sebagai laluan sutera di laut. Laut Cina Selatan yang kritikal untuk pelan pembangunan ekonomi masa depan China yang dinamakan China's Greater Bay Area, iaitu merangkumi Hong Kong yang sedang pesat membangun. Oleh itu, China akan melakukan apa sahaja untuk mempertahankan kawasan penting perairan untuk membina kekuatan ekonomi di pihak mereka. Kesimpulannya, perkara utama yang dimahukan China di Laut Cina Selatan ialah semestinya kuasa. Ini akan membangkitkan pertanyaan, adakah China akan dapat menguasainya? Jika tidak, kenapa? Dan jika ya, bagaimana? Konflik seperti ini tidak boleh diselesaikan dengan menggunakan faktor kuasa siapa yang lebih hebat seperti menggerakkan tentera laut masing-masing.
Akan tetapi, punca kenapa China merasakan berhak ke atas kebanyakan kawasan perairan Laut Cina Selatan ini perlu dinyatakan dan dibawa untuk rundingan dengan fakta yang kukuh. Seterusnya, diselesaikan mengikut saluran undang-undang supaya semua negara terlibat tidak lagi ditindas. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.